أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاه وسلاما على من تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك اللهم صل على سيدنا المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد جودكن قوسور مسلمين و ايضا مسلمات الذين الله سبحانه وتعالى على tengah hari ini saya sekali lagi diminta untuk menggantikan uh, ustaz Ahmad Faiz kerana beliau ada urusan yang uh, lain yang beliau perlu beliau hadiri dan insya-Allah uh, tengah hari ini kita akan sambung bacaan kitab Syama'il al-Muhammadiyah yang dikarang oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah taala moga moga kita mendapat manfaat daripada beliau insya-Allah pertamanya sebelum kita memulakan bacaan marilah kita merafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan yang Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kita nikmat iman dan juga nikmat Islam. Kita masih lagi bernyawa sebagai seorang mukmin dan juga seorang muslim. Kita kena memperbanyakkan ibadat kita dalam kita nak menunjukkan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana ketika mana ditanya oleh Aisyah, isteri Nabi tanya Nabi, Kenapa engkau ni banyak sangat beribadat sampai bengkak kaki dan sebagainya? Nabi jawab salahkah nabi menjadi hamba yang bersyukur, Abdan Syakur. Seorang hamba yang bersyukur. Maksudnya nak bersyukur ini kena memperbanyakkan ibadat bukan sekadar kita mengucapkan alhamdulillah sahaja. Selawat serta salam ha, kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bulan yang bulan yang cukup mulia ini kita menyambut kita bergembira kerana kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdullah At-Talidi mengarang kitab Manakib Umat Muhammad Manakib Ummah Muhammadiyah kita tentang kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan bahawa kita ini tak ada siapa-siapa kita mulia kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam marilah kita memperbanyakkan bacaan, memperbanyakkan selawat, memperbanyakkan ha, ingatan kita kepada Nabi, menghadiri majlis selawat, majlis-majlis sirah, majlis-majlis membacakan yang ataupun majlis-majlis yang menyebutkan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah kita sambung ha, pada bab ha, yang ke-45 bab majaa fi buka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab berkenaan dengan tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana saya juga rasanya kita baca hari itu dengan saya berkenaan dengan bab ini bahawa disebutkan oleh Sheikh uh, Baijuri bahawa tangisan itu ada banyak jenis tangisan tangisan kerana kesedihan tangisan kerana kegembiraan tangisan kerana ketakutan tangisan kerana uh, semangat dan sebagainya dan sebaik-baik tangisan adalah tangisan tangisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah apabila apa yang menyebabkan Nabi nangis itulah sebaik-baik tangisan yang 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 patut untuk kita tangiskan. Seperti mana disebutkan dalam beberapa hadis sebelum ini bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis ketika solat. Menangis ketika mana dibacakan al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengar orang baca al-Quran, Nabi nangis. Kalau ketika solat, Nabi sendiri yang baca Al-Quran tersebut, Nabi nangis. Ketika mana Nabi dengar sahabat membacakan Al-Quran tersebut, maka Nabi menangis. Maka tak ada masalah untuk kita menangis. Kalau kita tak faham, kita tengok rujukan. Kita tengok rujukan ataupun bila kita tengok video-video ataupun audio yang dibacakan oleh para imam-imam, mereka menangis. Kita tengok. Kenapa mereka menangis? Oh, rupanya ayat-ayat itu berkenaan dengan neraka. Ayat itu tentang pengorbanan uh, para nabi dan sebagainya. Selalunya mereka akan menangis. Maka kita tengok maksud-maksud uh, tersebut. Mungkin kita tak dapat faham ketika solat, tapi kita khusyukkan hati kita. Ataupun kadang-kadang uh, di kunut-kunut dalam bulan Ramadan, para imam-imam menangis kerana minta diampunkan. Maka kita faham dua tiga perkataan Allahumma firlana. lana maksud kita faham oh ini tengah minta keampunan maka kita pun kita pun sedih kita pun doa harap -ha, sungguh-sungguh ni Allah ampunkan kita dalam bulan Ramadan ha, itu itu yang kita kena faham dua tiga perkataan cuba sikit-sikit faham apa yang dibacakan ataupun sebelum kita nak uh, solat tarawih sebelum kita nak bersemayang apa semua itu kita tengok doa-doa oleh kerana doa-doa itu doa kebanyakannya doa standard yang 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 ada yang kita boleh tengok maknanya dan sebagainya. Maka hadis yang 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 lepas disebutkan telah berhenti pada hadis yang ke-310 tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang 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 melakukan solat gerhana yang berlaku ketika pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan pada suatu hari pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku gerhana matahari. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat gerhana. Dalam solatnya itu baginda berdiri lama sehingga seolah-olah baginda tak nak rukuk, macam tak mau rukuk, berdiri lama. Maka apabila baginda rukuk, baginda rukuk pula lama sehingga hampir tidak i'tidal. Kemudian baginda i'tidal begitu lama sehingga hampir tidak sujud. Kadang uh, solat gerhana ini antara kafiahnya ialah dua kali rukuk. Uh, kemudian baginda sujud. Sujudnya lama sehingga hampir tidak bangun uh, untuk duduk di antara dua sujud. Lalu baginda bangun untuk duduk di antara dua sujud. Duduknya antara dua sujud lama. Semuanya lama-lama. Uh, dan apa faedahnya? Uh, kalau disebutkan bahawa bila berlaku gerhana, uh, apa yang orang Islam perlu buat adalah uh, Fa idzan kasafa fafza'u fafza'u ila zikrillah ta'ala. Ingatlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan salah satu cara nak ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah dengan dengan solat gerhana. Maka Nabi lama kan apa nak nak bagi solat itu sepanjang gerhana itu solat. Sepanjang gerhana itu Nabi solat. Nah, ha, nak te tengok gerhana, tengok ha, boleh tengok tengoklah. Tengok ha. tapi Mungkin orang yang pertama kali mungkin dia takjub tapi orang yang dah Tengok beberapa kali terjadi maka uh, sudah tiba masanya untuk kita solat gerhana. Uh, buat apa yang yang Nabi anjurkan untuk kita solat gerhana. Kita put, pertama kali budak kanak-kanak tak ada masalah dia nak tengok daripada awal sampai habis. Tapi kita orang dewasa uh, kita hadirkan diri ke tempat-tempat solat jemaah. Uh. Uh, kemudian uh, disebutkan kemudian baginda sujud sujud yang lama sehingga hampir tidak bangun apabila bangun baginda membaca doa ini dengan suara yang tersekat-sekat dan lalu menangis ha, Nabi doa apa ini ketika Nabi doa tadi kita sebut tentang ha, para imam berdoa sedih dalam doa ni kerana Nabi SAW sedih dalam dalam berdoa ha, jadi kita kita cari cari kaedah kita nak khusyuk kita nak khusyuk dalam dalam berdoa mungkin kena semayang seorang Mungkin mungkin kita kena hafal beberapa doa yang kita hafal-hafal kita berdoa. Doa yang senang Allahumma ghfirlan, Allahumma firli, Allahumma firli tu kita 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 rasa dosa, kita tahu dosa kita banyak mana. Kita tahu kita takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan ketakutan itulah yang menyebabkan kita kita menangis. Karena kita kita mempelajari, kita menghadiri majlis-majlis orang sebut tentang azab neraka. Majlis-majlis tentang orang sebut tentang uh, azab kubur kita kita hadir kita dengar kita kita biasa dengar orang cerita bagaimana susahnya nak masuk uh, ke, uh, di, dihisap di di akhirat nanti oh, Maka inilah yang menyebabkan kita minta sangat-sangat Allah Subhanahu wa taala ampunkan kita uh, antara doa nabi yang nabi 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 nabi, nabi, nabi menangis ketika menangis solat terhana ni nabi sebut rabbi alam ta'idni alla tu'adzibahum Uh, Nabi kata, wahai Tuhanku, bukankah engkau sudah berjanji? Uh, Nabi, Nabi tuntut janji Allah itu, itu untuk tidak mengazabkan mereka semasa aku masih berada bersama dengan mereka. Uh, so, selagi mana Nabi uh, uh, masih bersama dengan kita. Uh, dan, dan kita harap walaupun Nabi SAW telah wafat, tapi kerana ayat Quran Allah sebut, wa'lamu Wa anna fikum Rasulullah. Ketahuilah bahawa di kalangan kamu itu ada seorang rasul. Maka rasul walaupun tidak lagi bernyawa ataupun la nabi tidak lagi hidup ha, sebagaimana kita hidup tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersama kita. Moga-moga kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih ada di bumi ini kita tidak diazabkan dengan azab yang teruk. Ha, kita tidak di, di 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 ditimpa bala bencana yang kita tidak mampu untuk untuk menanggung menahan dan sebagainya. Amin. Uh, maka Nabi kata lagi, wahai Tuhanku, bukankah engkau sudah berjanji tidak akan mengazabkan mereka apabila mereka memohon ampun kepada kamu. Kita telah mohon ampun kepada Allah, maka kita harap sangat Allah tidak tidak akan mengazabkan kita. Di dunia ataupun di akhirat, kita kita minta ampun sungguh-sungguh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Atas dosa yang kita sedar, ataupun atas dosa yang yang kita tak sedar, yang kita lupa, yang kita ingat, kita mohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita penuhi syarat-syarat taubat. Yang pertama syarat-syarat taubat, hendaklah kita meninggalkan perbuatan tersebut dulu. Itu itu syarat pertama. Ha, kalau kita duk astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim masih kita duk kita duk buat buat, maksiat, ma ha, itu itu kita tala'uq, kita bermain-main dengan agama, bermain dengan Allah. Itu kita ber, bermain-mainnya. Yang pertama mesti kita kena tinggalkan ha, dahulu. Yang kedua, kita kena minta sungguh-sungguh keampunan kepada Allah. Kita kena minta sungguh-sungguh keampunan kepada Allah. Kita kena harap sungguh Allah ampunkan kita. Sebab itu dengan bagaimana kita merayu manusia, begitulah kita merayu lebih besar, lagi-lagi teruk lagi kita kena merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, kita kena berazam, bersungguh-sungguh untuk kita tidak mengulangi taubat tersebut. Maka berdoa yang pertama, Lepas tu ditambah dengan tiga syarat. Ha. Ataupun tiga cara untuk bertaubat. Ataupun yang keempat tambah satu lagi. Kalau kita ambil hak manusia, kita kena pulangkan. Kita ambil duit dia, kita pulangkan. Kita malukan dia, kita kena bangun. Kita kena keluarkan kenyataan bahawa itu kita tersilap cakap. Kita terfitnah. Kita kena betulkan. Ha. Kita, kita dah jatuhkan air manusia. Hari ni kes-kes berada di mahkamah. Kita dah ulas. Kita ulas sebelum hakim jatuhkan ke keputusan. Kita duduk sebar aib orang. Orang kes belum tentu lagi ni. Fitnah. Ha? Ataupun orang buat cerita dan sebagainya. Kemudian kes diputuskan bahawa orang tak salah. Kita kata tak betul. Tak, jangan. Kita terima keputusan mahkamah dunia. Kerana kalau kita tak terima keputusan mahkamah dunia, kita tak boleh hidup dua orang gaduh kata ini tanah saya ada ini tanah saya maka Islam sohabah apa bawa ke ke hakim apa yang hakim putuskan kena terima tak puas hati cara cara sistem perundangan kena rayuan dan sebagainya sampai habis itu, buatlah apa pun ikut sistem maka kena terima kalau tidak kerana sistem kehakiman ni bukan manusia yang buat ini sistem yang Allah Subhanahu taala yang wujudkan Ibn Qayyim kata sistem ini adalah mewakili Tuhan. Maknanya Tuhan, apa yang hakim putuskan itu, itu yang Tuhan nak kandak untuk kita jalani kehidupan di dunia. Kalau tidak, sampai sudah orang tak selesai bergaduh. Orang fitnah, orang fitnah. Siapa buat jenayah kita pun tak tahu. Maka hakim putuskan sementara di di dunia. Di akhirat, itu yang paling yang paling sebenar-benarnya keputusan Allah SWT. Maka selagi mana tak putus, kita jangan. Semua lah, kita ini orang yang tak kenal siapa yang tu kita duk sebar cerita dia dan sebagainya. Kemudian, no, tengok-tengok tak betul di akhirat tengok nak tu. Bukan kita. Uh, kita nak kita dah sebarkan kita dapat satu cerita je. Oh, sebarkan satu grup. Ha. Uh, Macam mana kita nak minta maaf kat dia? Kita tak kenal dia. Uh, kita nak pergi jumpa dia pun susah lah. kita. Jadi jangan kita duk hurai-hurai. Kita tak perlu nak hurai kecuali kalau kita ada bahan, kita ada kitaknya orang yang terlibat dalam perundangan, kita boleh cerita dan mahkamah pun tidak menganggap kita mengganggu mahkamah dan sebagainya. Penting dan sebagainya itu cerita lain. Tapi cerita-cerita yang melebatkan aib hey, manusia, cerita rumah tangga. Kita, oh inilah suami yang tak guna, inilah isteri yang tak guna, ini Allah, Kita tak tahu apa yang berlaku dalam selimut itu. Oh, jangan kerana syarat yang keempat, taubat. Ini Allah nak terima taubat kita ini. Kita kena kembalikan hak dia. Kalau duit ringgit dia. Aib dia yang kita rosakkan. Ah, maka kalau tak cukup syarat taubat ini, bagaimana kita nak minta Allah jauhkan kita daripada azab ni? Allah tak terima taubat kita lagi ni. Ah, maka kita kena bersungguh-sungguh usahalah kalau kita dah ada ambil hak orang, kita dah malukan orang, kita dah buat apa-apa yang merosakkan imej dia dan sebagainya. Kita fitnah kedai dia dulu zaman Covid. Kedai tu ada Covid. Ada uh, tukang masak tu positif. Dia dia tak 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 kuarantin. Tak, tak, tak ada apa, orang tak pergi kedai dia. Berapa tahun Covid orang tak pergi kedai dia. Kita buat fitnah. Contoh. Kita kena bayar balik tu. Ha, kena pergi tanya dia ni berapa banyak dia rugi kita fitnah? Contoh. Ha. Uh, ini ini sebelum kita nak minta Allah jauhkan kita daripada daripada azab. Maka benda-benda ini benda yang cukup berkah. Maka sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis kerana bimbang Allah turun azab kerana Allah tak ampunkan uh, kita. Hadis yang yang seterusnya hadis yang ke-311. Daripada Abdullah bin Abbas. daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. هو اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنه له تقتيل فاختضنها فوضعها بين يديه فماتت وهي بين يديه الله وصاحت ام ال... وصاحت ام, ال... أم, ال... أم أيمان فقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم اتبكين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت الست اراك تبكي قال اني لست ابكي انما هي رحمه Innal mu'minina innal mu'minina bikulli khairin 'ala kulli halin inna nafsuhu tanzu tanzu tunza'u min, bain, min baini min baini jambayhi wa huwa yahmadullaha 'azza wa jalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat cucu perempuannya dia sebut ibnatan anak perempuan bahawa anak perempuan cucu perempuan ini kadang-kadang diguna perkataan yang yang sama sebab itulah kadang-kadang uh, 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 disebut dalam bab miras, dalam bahagian uh, perkahwinan. Ha, diharamkan seorang lelaki ini untuk bernikah dengan anak perempuannya dan ke bawah. Maksudnya anak perempuan dan ke bawah. Orang lelaki untuk bernikah dengan ibunya dan ke atas ibu, nenek dan sebagainya. Maka begitu juga dalam bahagian ya, walatakullahu ma'uf. Jangan kamu sebutkan kepada ibu kamu, ayah kamu, uf. Jangan kamu berontak kepada mereka termasuk juga ayah kepada ayah kita, ibu kepada ibu kita dan dan ke atas. Maka kadang-kadang digunakan satu istilah anak perempuan tapi dimaksudkan cucu. Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat cucu perempuannya. Cucu perempuan ini ialah Umamah, anak kepada Sayyidatina Zainab, puteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengangkat yang ketika itu dalam keadaan nazak yang hampir meninggal lalu Nabi SAW peluk dan diletakkan di pangkuan baginda maka cucu Rasulullah SAW benar-benar hampir meninggal ketika mana di pangkuan baginda maka Ummu Aiman Ummu Aiman ni siapa? orang yang yang yang, yang menjaga Nabi SAW hamba yang, yang yang menjaga Nabi SAW ha. Ummu Aiman pun menangis dengan kuat Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menegur, "Wahai Ummu Aiman, mengapakah kamu menangis?" Tangisan yang disertai dengan teriakan. Ha. Maka di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi kata, "Apa yang buat pangai tak berapa elok depan Nabi ni?" Maksudnya apa? Itu menangis dengan melampau-lampau. Menangis, tarik rambut, menjerit-jerit, ha, melolong dan sebagainya. Maka Ummu Aiman pun menjawab, "Bukankah aku pernah melihat engkau menangis?" moy memang kata aku pun pernah nampak engkau menangis kenapa engkau halang aku menangis uh, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku bukanlah menangis yang dilarang uh, maksudnya ada menangis yang dibenarkan ada menangis yang menjadi tangisan Rasulullah dan ada menangis yang dilarang yang kita sebut pada awal-awal uh, menangis kerana maksiat ataupun uh, menangis kerana benda-benda uh, yang yang haram menangis kerana kalah judi tak boleh haram uh, menangis kerana uh, kerana tidak dapat melakukan zina haram pentangisan tersebut menangis kalau tak dapat uh, buat sesuatu yang haram huh? dan juga ada jenis tangisan itu sendiri yang haram Tang tangisan yang uh, uh, yang melampau lampau uh, berguling-guling bila-bila uh, uh, ada ahli keluarga meninggal uh, kita boleh tengok uh, Kalau rumah saya dulu dekat dengan hospital psin Saidul Amin lalu tu dekat dengan tempat forensik orang meninggal ambil jenazah tu tengok ibu-ibu tarik tudung kerana sedih sungguh anak ni tapi dilarang dalam Islam. Ha, kena kena kawal diri. Ha, kawal diri. Allah macam mana pun kena kawal diri. Ha itu itu peranan orang yang di yang di sekeliling yang kena tenangkan, yang kena jauhkan dan sebagainya. Itu itu peranan ha? orang yang di sekeliling. Kemudian disebut aku bukanlah menangis yang dilarang tetapi ia adalah tangisan rahmat. Ah ha. Kenapa tangisan rahmat? Itu adalah rahmat dan kasih sayang yang Allah Subhanahu Wa Taala masukkan dalam jiwa hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana dengan ada rahmat ini orang akan menangis kerana mati, kerana kematian, kerana kasih sayang. Uh, orang yang menangis ada salah tak tak salah? Kerana kerana dalam hatinya ada kasih sayang. Maknanya orang yang tak ada rahmat ni kadang-kadang dia tak rasa apa, melihat kematian dia tak rasa, melihat anak perempuan dia tak rasa apa kadang-kadang kita baca berita kita sedih tapi ada orang yang boleh buat lawak dengan cerita-cerita dia panggil apa dad joke lawak kematian. ah ini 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 orang yang tidak ada rahmat dalam dalam hati dalam jiwa boleh buat lawak tentang anak mati ayah mati buat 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 lawak buat, buat. Ha, buat buat buat, buat benda-benda yang yang tak sepatutnya dia kerana tidak ada rahmat dalam dalam hatinya. Nabi kata aku dimasukkan rahmat dalam hatiku sehingga aku rasa tersentuh melihat cucu aku uh, meninggal dunia. Ha. Tetapi ia uh, dan disebutkan oleh Syekh Imam Bajuri dalam dalam syarah kitab Syama'il ini, Syekh sebut sesungguhnya, tangisan Nabi ni seolah-olah ketawa Nabi SAW, apa dia yang samanya, ketawa dan tangisan kedua-duanya tidak mengeluarkan suara tangisan dan juga ketawa Nabi, kedua-duanya tidak ada suara, kalau Nabi ketawa hanya terlihat sahaja di wajah Nabi macam kita, kita senyum Aa, dia tak ada macam kita oh, gelok sungguh-sungguh ni, dengar-dengar orang buat lau, kita gelok tepuk meja, habis kita kanus honok Ataupun kalau menangis ini habis suara ini melolong melalak dan sebagainya kanak-kanak sedih tak. Nabi sallallahu alaihi wasallam sedih ataupun menangis dan juga ketawa tanpa meninggikan suara. Keluar suara-suara yang sayup-sayup sahaja. Ha, itu ha, tangisan dan juga ketawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada bunyi kah-kah dan sebagainya. Ha. Dan Nabi sebut sesungguhnya orang beriman selalu dalam keadaan baik pada setiap keadaan sehingga jikalau nyawanya sedang dicabut pun dia tetap memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sebut orang yang beriman ini kenapa dia beriman? Kerana dia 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 dia, dia boleh mengawal dirinya. Maka iman manusia ini menaik dan dan mengurang Kadang-kadang ada satu tahap itu kadang kita lupa. Sehingga kan, bukan kita nak sebut kekurangan tapi kita nak ceritakan ketika mana kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang berlaku Saidina Umar antara orang yang tak boleh terima adakah tak beriman tak beriman tapi uh, terlupa ketika itu Saidina Umar kata siapa sebut Nabi mati aku pancung Nabi buat uh, keluar Saidina Umar buat keluar pedah kemudian Saidina Waqar tenangkan Saidina Umar uh, sebut bahawa semua manusia akan akan mati termasuk Nabi itu adalah manusia uh, ditenangkan Sayyidina Umar oleh Sayyidina Abu Bakar. Itu peranan sahabat lah ni. Kita nak peringat ni. Bila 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 ada ahli keluarga yang yang meninggal kita pergi ziarah sahabat-sahabat kita. Uh, kita yang bawa isna'u uh, buatkan kepada uh, kepada mereka ini apa dia orang yang dalam kematian ini sahabat yang mati ini Nabi suruh buat makanan bawa makanan kerana, kerana hari mati ni kalut kalut kerana terkejut semua orang dalam dalam terkejut meninggal ala nak, nak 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 maklumkan kepada orang ni nak maklumkan Kadang-kadang tak makan daripada pagi tunggu di hospital lama dan sebagainya kita bawa roti kita bawa jangan bawa nasi berani uh, macam catering tu uh, itu itu malam dan tahlil ke waktu baca doa itu cerita lain tapi waktu tu bawa roti bawa air mineral bagi uh, kita bawa uh, bawa kepada kerana nabi suruh ni uh, nabi suruh bawa makanan kepada orang yang ni bawa bawa makanan yang simple Ha, bawa roti. Kalau mereka lama berdiri ni. Tunggu jenazah keluar. Tunggu urusan jenazah lama. Ah ha, tambah hari ni. Maka, maka bawa kepada mereka ni air. Bawa kepada mereka roti. Tenangkan mereka. Bagi duduk. Kadang ibu-ibu yang sedih dan sebagainya ni. Bagi air kepada mereka. Bawa tisu ha, kepada, mereka ini untuk kita tenangkan mereka. Kita cakap benda-benda yang baik. InsyaAllah. Ha, ini ha, ini hanyalah pengakhiran hidup di dunia kita akan jumpa lagi dalam kehidupan di akhirat dan sebagainya kita cakap benda-benda yang yang boleh meredakan ha, orang tersebut ha. Ha, dan dan kita sebut tentang kita puji-puji Allah ataupun kita sebut tentang Allah supaya menguatkan keimanan bahawa hidup dan mati ini adalah salah satu daripada ciptaan Allah salah satu daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang أعيشة رضي الله عنها berkata, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان قبل عثمان بن معزون وهو ميت وهو يبكي أو قال عينه تهرقاني أو تهرقاني داخل حديث أعيشة رضي الله عنها بِرَكَتَة رسول الله صلى الله عليه وسلم منcium. Uthman bin Maz'un yang sudah meninggal sambil menangis ataupun uh, rawi ini yang membawa hadis ini pelapor ini mengatakan bahawa kedua-dua mata baginda berlinangan air air mata ah. Siapa dia Uthman ini? Siapa dia Uthman bin uh, Ibnu Maz'un Ma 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 ini? Uthman ini uh, adalah seorang sahabat yang lahir daripada kalangan orang-orang Quraisy dan beliau ini antara orang yang terlibat terlibat dengan dua kali hijrah, hijrah ke Habsyah dan juga hijrah ke Madinah. Dan salah seorang yang berperang bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar. Dan dia adalah orang pertama dalam kalangan orang Muhajirin yang meninggal di Madinah. Setelah tiga bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Dan seorang hamba Allah yang sangat bersungguh-sungguh dalam beribadah dan di antara sahabat-sahabat yang dimuliakan dan dimakamkan ataupun di, di disimpan di perkuburan Baqi' di di Madinah. Itulah dia Utsman ibn Maz'un salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan diceritakan ketika mana Nabi ketika mana dia meninggal Nabi sallallahu alaihi wasallam mencium mencium Sayyidina Utsman maka inilah yang kita buat ketika mana kita ada ahli keluarga kita yang yang meninggal dan ciuman itu tidak akan membatalkan wuduk si mati tadi yang diwudukkan ketika mana uh, dimandikan sekiranya dicium yang bukan ha. yang batal hanyalah orang yang yang, yang hidup dan disebutkan uh, bahawa Nabi SAW ini ketika mana mencium itu ketika itulah uh, Nabi SAW berlinangan air mata Nabi SAW sehingga air mata Nabi SAW itu ter, terkena ke, ke ke wajah Serena Osman bin Mazrul. Ha, nak sebut bahawa Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam dengan sahabat bagaimana hubungan nabi dengan sahabat bukan sahaja ahli keluarga. Nabi cium sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sedih ha, ke atas ke kewafatan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersama-sama berjuang ha, dengan dengan Nabi ketika ketika mana perang apa perang Badar. Perang Badar ini adalah perang yang cukup besar dalam Islam. Kerana perang tanpa kekuatan. 313 orang lawan 1000 orang. 313 orang ni bawa senjata pun tak cukup. Baru berapa bulan berhijrah ke Madinah. Tiba-tiba nak menghadap bala tentera yang lengkap komplit. Sehingga perang yang Nabi berdoa kalau mati, kalau tak menang perang itu, tak ada lagi orang yang beriman kepada Allah. Kalau nampak takut sungguh. Nabi sallallahu alaihi wasallam nak menghadapi perang dalam ke keadaan tak berapa bersedia. Maka orang ahli badar ini diampunkan dosa mereka sebelum dan juga selepas. Ha, ini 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 orang-orang ahli badar. Ha, yang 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 hebat, yang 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 boleh pergi berperang dalam keadaan tahu tak tak lengkap ha, persiapan dan sebagainya. Maka kedudukan mereka dalam Islam sangat tinggi. Orang-orang ha, ahli badar ini. حديث 313: عن أنس بن مالك رضي الله عنه berkata: شهدنا تار لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر فرأيت عينيه تدمعاني فقال أفيكم رجل لم يقارف لم يقارف الليلة قال أبو قال أبو طلحة أنا قال أبو طلحة أنا قال انزل فانزل فنزل في قبرها انزل Fa, fa, fanzil fanzala fi qabriha anzil anzil fanzil fanzala fi qabriha bahawa ha, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata kami menyaksikan pengembuan pengembumian seorang anak perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anak di sini adalah Um Kulsum anak Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam Um Kulsum maka baginda pun duduk di tepi kubur dan aku melihat kedua-dua mata baginda berlinangan, berlinangan air mata. Anak perempuan sendiri meninggal. Semua anak Nabi meninggal ketika Nabi hidup. Melainkan Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al Al-Hawra Al-Batul. So, anak Nabi semua meninggal kecuali Sayyidah Fatimah. Fatimah sahaja yang yang yang, yang tidak meninggal. Tapi Fatimah meninggal setelah Rasulullah SAW Beberapa bulan selepas Rasulullah SAW meninggal. Yang lain semua anak Nabi Meninggal ketika Nabi, Nabi masih hidup. Jadi, Syedah Fatimah. Maka, yang meninggal di, dalam hadis ini siapa dia? Ummu Kalsuh. Ataupun ada setengah pendapat yang daif bahawa itu adalah Ruqayyah. Tapi, di, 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 ditasihihkan ini adalah Ummu Kalsuh. Dan baginda duduk di tepi kubur dan aku melihat kedua-dua mata baginda. Siapa dia? Anas kata, aku melihat kedua-dua mata baginda berlenggan air mata. Maka, Rasulullah SAW mempertanya. Siapakah di antara, uh, di antara kamu yang tidak bersetubuh dengan isterinya pada malam tadi? Maka Abu Talha pun menjawab, aku. Uh, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun berkata, turunlah ke liang lahat. Maka Abu Talha pun menuruti perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan turun ke liang lahat. Uh, Sayyidatina Umm Kalsum ini adalah anak Nabi SAW. Uh, dan dia adalah Uh, isteri yang kedua yang Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam nikahkan uh, dengan uh, Sayyidina Uthman bin Affan. Affan. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, menantu yang paling Nabi suka siapa dia? Uh, ataupun orang yang Nabi suka untuk dinikahkan kepada dia anak perempuan Nabi siapa dia? Sayyidina Uthman. Dan Nabi kata, "Walazi nafsi biadihi law anna 'indi 100 bint binti la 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 zawajtu kahuna wahidah ba'da wahidah nabi kata dekat dekat, dekat sirina usman kal ah, lebih bersumpah kalaulah aku ini ada 100 orang anak perempuan aku akan nikahkan seorang demi seorang dengan engkau ah, kepada sirina usman ah, nabi sebut dan rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di tepi kubur Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bertanya kepada sahabat-sahabat yang ada yang hadir, siapakah di antara kamu yang tidak berhubungan dengan isterinya pada malam tadi? Ah, ha, Nabi sebut dalam dalam bahasa Arab itu Nabi sebut apa? Nabi sebut yuqarif. Yuqarif ini maksudnya tiada ha? tidak bersama. Ha, Nabi tak sebut kataan jelah tidak berjimak, tidak bersetubuh. Nabi tak sebut kataan berjima. Kenapa Nabi tak sebut? Ini salah satu dalam Islam. Bahawa ini juga penting kepada kita ibu-ibu dan ayah-ayah yang nak mengajarkan. Hari ini orang bincang tentang pendidikan seksual. Tapi kenapa ada orang tak setuju? Bukan kita tak setuju dengan pendidikan seksual. Kita tak ada masalah. Memang kita Islam ajarkan. Kita ajar kepada anak kita ha, tentang sentuhan lelaki dan perempuan, bahagian mana boleh disentuh, bagaimana tak boleh disentuh. Kita ajar. Tapi istilah perkataan-perkataan itu Islam ajar kita dalam dengan pendidikan, dalam bercakap dengan orang kita tak guna perkataan yang direct, perkataan yang terus. Jima kita tak sebut. Dalam Quran tak ada perkataan tersebut. Ha? Bersetubuh tak, tak. Dia tak sebut perkataan yang jelas. Hatta saya di Nur Umar ketika mana orang datang bagi tahu kepadanya uh, mereka ni melihat ada orang berzina. Sayyidina Umar tanya kamu nampak tak batang celak itu masuk ke dalam bekasnya celok orang perempuan kan dia ada besi itu yang dia, dia orang lelaki pun pakai yang celok juga dia ada besi segaris itu ha? macam apa nama apa dia alat make up orang perempuan kan dia ada celok tu memang sekali dengan penutup tu so Sayyidina Umar kata kamu nampak tak batang celok itu besi itu masuk ke dalam bekasnya Saya normal tak sebut alat-alat kemaluan orang lelaki ke orang perempuan ni nak tunjuk dalam bercakap tentang isu seksual ini kita kena berlapik Islam tak ajar kita cakap terus terang ni. Hari ni orang melawak pun cakap terus terang di pejabat dengan isteri orang. Suami orang dengan isteri orang cakap tanpa ada batas. Uh, Islam bukan melawak itu tak boleh. Satu, isteri orang, suami orang. Tapi dalam dalam nak tanya, saya normal sebagai hakim, nak tanya, dia tak tanya perkataan-perkataan yang memalukan kerana nak jaga aib orang. Kerana nak tak nak biasakan kita ini dengan dengan seksual. Jadi Nabi guna perkataan yang kias. Itu itu kena ajar dalam pendidikan ataupun dalam kita nak bercakap. Kalau perlu bertanya benda-benda begitu. Malu-malu nak tanya orang. Malu kita bercakap. Kerana ini adalah benda-benda dalam selimut. Benda-benda dalam kain. Kita tak cerita ke orang. Uh. Sebab itu orang Melayu pun sebut jangan jaga tepi kain orang. Dia tak sebut jangan jaga benda uh, kemaluan orang tak. Benda jangan kemaluan orang tau Jangan jaga benda dalam kain. Dalam kain apa? Oh, kita faham. Kerana kita benda-benda ini jangan kita terbiasa. Kadang-kadang oh, hari ini mereka nak normalisasi. Sebut je lah, je lah. Oh, sebut. Jangan duduk sebut uh, tubuh wanita. Sebut terus bagi. tu. Ini gerakan-gerakan ni kita kena tolak. Walaupun uh, hanya isu perkataan, istilah guna tapi dia mau membuat ma kesan kepada orang yang mendengar, kanak-kanak yang tak tahu apa, dia mau ma kesan. Uh, Perkara-perkara tersebut. Nabi tanya, siapa yang tidak bersama dengan isteri mereka pada waktu malam? Maka, Abu Talha pun menjawab, dia tidak bersama pada malam sebelumnya. Kenapa? Kenapa? Kerana disebutkan bahawa orang yang bersama dengan istrinya pada malam itu tidak digalakkan untuk turun ke liang lahan. Itu, itu antara adab dan perkara yang disebutkan dalam dalam nak turun ke liang lahat ni, orang yang bersih ataupun orang yang tidak bersama. Kerana nak menjaga adab. Dan nak turun ke blok ni, orang perempuan. perempuan aa, kemudian disebutkan pula. Aa, disebutkan pula. Aa, Abu Talha sebut anzil. Aa, ini bukan inzil. Terjemahan ni. Aa, bukan terjemahan ni. Kita betulkan sikit. Aa, anzil. Abu Talha tanya Nabi dalam dalam kita tengok yang kitab syarah ini disebut anzil bukan inzil inzil ni kamu turun anzil aku nak turun Itu uh, tu beza maka ha, uh, uh, barulah Nabi kata fanzil uh, dia, dia, ada ada dulu Abu Talha kata Abu Talha minta izin uh, ini penting ni tapi hilang daripada terjemahan uh, Abu Talha minta izin anzil aku aku turun lah uh, Nabi Abu Talha minta izin kepada ahli keluarga untuk turun ke liang lahat Ha, ada tu anzil baru fanzil lah. kurungan tu fanzil maka Nabi kata turunlah ha, sebelum Nabi turun tu ada ini penting Kenapa? apa? kerana kena minta izin dulu nak turun ke liang lahat daripada ahli keluarga jangan main tu turun sahaja ha, ini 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 pengajaran yang penting ha, hilang daripada terjemah kemudian barulah Nabi izinkan barulah ha, Sayyidina Abu Talha turun kena kena minta izin daripada keluarga apatah lagi yang nak tu, diturunkan itu adalah perempuan yang yang bukan Dalam masa 3 minit kita ambil yang terakhir sikit, yang terakhir kita masuk ba ba bumaja fi firasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba berkenaan dengan uh, tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa bab ini dibincangkan dan dimasukkan? Kerana yang pertama uh, kerana syama'il itu dia nak menunjukkan keseluruhan kehidupan nabi ciri-ciri nabi dan apa-apa yang berkaitan secara langsung dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang nabi perbuatkan ha, daripada tempat tidurnya nak nak cerita katil nabi ni katil apa single ke katil queen ke katil apa nama king deluxe ke apa Ini nak cerita dalam bab bab ini ha, hari ini ha, har, ha, nak tengok berapa katil dan berapa eh, berapa tebal tilam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan diceritakan dalam bab hadis yang, yang yang kedua tu disebut berapa tebal tilam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa Nabi tilih, pilih tilam? Tilam tersebut, tilam disebutkan kalau kita tengok hadis yang pertama itu disebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna makana firasy Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi min adamin hashwuhu lifun. Bahawa sesungguhnya alas tidur Rasulullah, tilam Rasulullah yang digunakan untuk tidur adalah dibuat daripada kulit yang diisi dalamnya serat serah ataupun daun-daun pelepah kurma. dihancurkan dan dijadikan. Kenapa disebutkan ataupun kenapa Nabi ambil benda yang yang, yang murah ataupun benda-benda yang nipis, benda-benda yang begini? Kerana nanti disebutkan kerana Nabi nak beribadat muda. Yang kedua, kerana Nabi SAW rahmatan lil'alamin, ra'ufur rahim. Nabi ini untuk semua orang. Nabi ini, kalau dibacakan surah Nabi sallallahu alaihi wasallam semua orang yang ada mendengarkan akan merasakan itulah nabi yang sesuai untuk dia ikuti. Kenapa? Orang miskin akan jumpa pada bab nabi duduk bagaimana tilam atau katil nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kaya mendengarkan tentang kisah nabi Ajwad dan Nas. Nabi ini orang-orang yang paling pemurah. Orang kaya yang banyak duit rasa dia nak ikut nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini adalah ketua pemerintah negara. Bagaimana Nabi berurusan dengan Najasyi. Nabi hantar surat kepada ketua-ketua pemerintah. Bagaimana ayat-ayat Nabi. Maka pemimpin-pemimpin negara ada. Boleh tengok bagaimana Nabi SAW. Bagaimana Nabi seorang suami. Nabi ada isteri-isteri. Bagaimana Nabi seorang ayah. Nabi ada ha, hubungan. Dan kita sebutkan tadi. Ha, bagaimana Nabi dengan anak Nabi. Dan bagaimana seorang ayah yang kehilangan anak. Nabi ada Tujuh orang anak. Enam meninggal. Kita seorang. Dua orang Allah, Allah uji. Ha? Ujian yang cukup berat. Nabi diuji enam. Nabi kalau ada orang anak yatim. Nabi juga anak yatim. Ayah tak ada. Kalau orang tak ada umur. Nabi juga meninggal. Ketika mana uh, Nabi berusia dua tahun. Ada yang sebut empat tahun. Ha? Nabi SAW kehilangan ibu. Apa lagi? Nabi makan apa? Nabi, Nabi ada masa Nabi makan kambing. Orang kaya boleh makan kambing, boleh tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada masa Nabi kongsi sebiji kurma dengan Aisyah radhiyallahu anha. Itu pun orang datang minta kepada Nabi, Nabi bagi kepada kepada orang tersebut. Disebut kalau kamu nak tengok susahnya Nabi, kamu tengoklah susahnya orang-orang yang tidur di belakang Masjid Nabawi ataupun belakang rumah Nabi, orang-orang yang susah. Abu Hurairah ni kerana tak cukup makan. Pada Nabi kalau ada makanan, Nabi kongsi kepada mereka ini dulu, orang-orang yang duduk di belakang Masjid Nabawi tersebut. Abu Hurairah ni pernah sampai sawan kerana tak ada makanan. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari-hari Nabi lekat batu di perut. Susahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada setengah orang oh, mari kita makan kambing sunah tak Nabi bukan hari-hari makan kambing. Ini hari-hari nasi Arab ni, hari-hari Pakistan ni, oh ini, ini bukan. Lepas tu bila sakit dia kata, oh kita tak apa Tak tak boleh kana ada orang pula duk du, du promote makanan sunnah. Makanan sunnah, makanan sunnah itu hanya secebis makanan saja. Kalau kita tengok daripada hidup Nabi, Nabi perang, Nabi lampang ni kuat pada orang. Nabi sesah Nabi tu, baik. Paling kuat lampang, Nabi boleh lawan ramai orang. Uh, Nabi tu fizikalnya tu kuat, orang yang yang kuat. Naik bukit di Mekah tu naik turun bukit. Uh, tapi kita duk duk du amal makanan sunnah, amal makanan sunnah tidak ada sisi uh, fizikal kita Tidak ada sisi susahnya kita Kita makan sunnah Naik kereta Turun parking depan pintu Kemudian kita jalan Kasut kita macam mana Kasut Nabi SAW macam mana Kita tidur pun atas tilam yang Berapa tebal kita tidur uh, Tilam yang paling tebal Yang paling mahal uh, Lepas tu kita duduk compare. Kita nak ambil sunnah Nabi Tak ada masalah Tapi kita kena faham Nak sihat bukan kerana makanan sunnah kerana kehidupan Nabi yang perlu kita Kita tukuni, kita fahami dan kita uh, Hayati sungguh-sungguh Kerana makanan sunnah itu Bukan adalah benda yang penting Untuk menyebabkan Nabi SAW Kerana Nabi juga sakit Nabi juga uh, pernah sakit kepala Nabi juga pernah Macam-macam di, di, uh, di, di, penyakit Nabi Nabi kena dan ketika nak meninggal itu Nabi demam panas uh, Jadi Nabi juga sakit Itu-itu uh, banyak benda yang yang Nabi SAW kita Jadi, kenapa diceritakan bak berkenaan dengan tempat tidur Nabi SAW nak bagi harapan kepada orang-orang yang tidak ada tempat tidur yang mewah bahawa Nabi yang yang mewah. Nak bagi tahu kepada orang ada orang yang ada tempat tidur mewah bahawa kalau tempat tidur itu tak boleh membangunkan kamu maka kamu kena ubah tempat tidur kamu. Kerana Nabi SAW pernah sedap tidur di atas di rumah Hafsah yang disebutkan dalam bab ini Kemudian esok pagi Nabi suruh nipiskan balik tempat tidur Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Maka kita uh, uh, bukanlah orang yang tidur di, di katil yang mahal ini tidak zuhud tidak ada masalah. Kalau dia boleh bangun dan tidak ada masalah. Kadang-kadang zuhud kita ini saya contohlah uh, kita pendapatan kita ini 1000, 2000, 3000 bawah 5000. Uh, uh, maka mungkin dengan katil yang 500, 600 itu sudah sudah hebat atau berkata seribu dua ini sudah hebat untuk kita tapi mereka yang pendapatan juta ini mungkin katil sepuluh ribu tu zuhud bagi mereka tak ada masalah bukan katil yang menjadi perbincangan ini hanya nak sebut tentang sirah Nabi tapi kita nak tengok apa yang yang disebutkan adalah kesan atau antara objektif Nabi tidur itu nak tunjuk kepada orang lain dan kedua untuk ibadat Nabi SAW jadi sekadar itu sahaja. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina.